Ali. Siasatan berhubung insiden pesawat Malaysia Airlines MH17 yang ditembak jatuh di Ukraine 3 tahun lalu dijangka selesai awal tahun harapan. Ketika ini, skop siasatan dikecilkan kepada 100 suspek. Peguam Negara Tan Sri Muhammad Apandi Ali akan mewakili Kuala Lumpur pada prosiding pembicaraan yang bakal berlangsung di Belanda sejurus siasatan selesai. Menteri Pengangkutan Datuk Sri Liao Tiong Lai memberitahu waris mangsa bakal diberi taklimat perkembangan terkini termasuk berkaitan pendawaan suspek 13 Julai depan di Hotel Marriott Putrajaya. Beliau menegaskan kerajaan terus dengan pendirian, keadilan perlu ditegakkan dan suspek yang bertanggungjawab perlu dihadapkan ke muka pengadilan. Malaysia bersetuju dengan Netherlands, Belgium, Australia untuk dan Ukraine, lima negara kita untuk menubuhkan National Prosecution Center di Netherlands. Oleh itu, the criminal investigation sedang berjalan. Apabila siap kelak, kita mempunyai bukti, kita akan charge the criminal at a Netherlands court. Kita menggunakan undang-undang Netherlands untuk mendapatkan keadilan. Dan saya yakin undang-undang Netherlands mempunyai keupayaan untuk membawa keadilan kepada mangsa-mangsa MH17. Beliau bercakap pada sidang media selepas menyempurnakan majlis pembukaan Pusat Pengedaran Global Renesas Elektronik di Sepang. Datuk Sri Liao dalam satu kenyataan semalam berkata, Malaysia bersetuju perbicaraan dijalankan menurut sistem perundangan Belanda.